Tengah rimas Mazda RX-8 1.3 auto tahun 2002. Kereta masih cantik lagi. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya jual cash saja. Kalau berminat, boleh datang kedai, cek-cek kereta. Boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik lagi, leather seat. Aircon semua okey lagi. Aircon sejuk.